Tower has fallen. You. Don't let them get down. Be safe. The enemy's middle barracks has fallen. Toma. Top, top. Megatrus. Lol. Selalu tekin dengan macam tu. Derek, enggak sikit lagi. Tommy Walker. Revive. Nice. Buat ni lah, Bloodthorn juga. Ramai-ramai Bloodthorn. Mampus lah. Aku dah buat Agenim pula. Oh, tak apa. Sebab aku punya ni silent juga ni, Viper Strike ni. Eh, kena ada toxin. Kena ada toxin. Dia disarm eh. Eh, apa? Silent. Disable passive. Okay lah. Ambil Roshan lah, dia orang tak boleh push. Lusan pam banyak-banyak ancient trick. Baru pak mulut tu. Ada AC. Kau habis nak buat eh? Okay lah apa? I do... KB lah. Lives to steal. Ah, tak lupa lah Blackthorn. Come on, sprites. The middle tower has been destroyed. The enemy's middle tower has been destroyed. What the fuck just happened?